kapal-kapal Cina cuba lakukan sabotaj ekonomi terhadap Malaysia. Memetik daripada sumber portal pertahanan Defence Security Asia, pemerhati OSINT Open Source Intelligence Laut Cina Selatan telah mengesan kapal penyelidik Cina Da Yang Hao dan kapal pengawal pantai negara itu berada hanya di antara 12 hingga 20 batu nautika daripada Ultra Deepwater Drillship West Capella. Ianya dikatakan berada di dalam perairan Zon Ekonomi Eksklusif ZEE Malaysia. Ini adalah satu tindakan yang sangat biadab dan melampau di sebalik pujian abang besar yang telah kita berikan. Kejadian berlaku tidak jauh daripada Labuan. Pemerhati OSINT Laut Cina Selatan WBW Whiskey Bravo turut menyertakan grafik daripada aplikasi penjejakan kapal yang jelas menunjukkan kedudukan terkini kapal-kapal milik Cina itu dengan West Capella serta beberapa buah kapal sokongan industri minyak dan gas negara itu. Namun, tidak dapat dipastikan sama ada terdapat kapal-kapal daripada Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM berada berhampiran dengan kapal-kapal Cina itu, walaupun pegawai Tentera Laut mengatakan ia telah mengerah 3 buah kapalnya untuk memantau aktiviti kapal-kapal Cina ini. TLDM juga tidak mendedahkan identiti kapal-kapal TLDM yang ditugaskan memantau aktiviti kapal-kapal Cina itu. Pada 4 Oktober lepas, Kementerian Luar Negeri telah memanggil Duta Besar Cina ke Malaysia untuk menyatakan bantahan negara terhadap keberadaan dan aktiviti kapal-kapal Cina termasuk kapal penyelidikan di dalam Zon Ekonomi Eksklusif Malaysia di luar pesisir Sabah dan Sarawak. Ia adalah kali kedua Duta Besar Cina dipanggil oleh Wisma Putra pada tahun ini selepas insiden pencerobohan 16 buah pesawat tentera Cina di Zon Maritim Malaysia ZMM termasuk di ruang udara Beting Patinggi Ali pada 31 Mei lepas. Walaupun bantahan telah dibuat, ianya seolah-olah dipandang sepi. Kenyataan yang dikeluarkan oleh Wisma Putra pada Isnin itu mengatakan bahawa keberadaan dan aktiviti kapal-kapal itu adalah bertentangan dengan Akta Zon Ekonomi Eksklusif 1984 dan Konvensyen Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Undang-Undang Laut 1982. Lapangan Gumusuk Kakap mula menghasilkan minyak pada 2014 dengan peak production minyak mentah daripada lapangan itu adalah sebanyak 148,000 ton minyak sehari. Ianya menunjukkan adalah satu daripada lapangan minyak laut dalam yang paling produktif di dunia. Adakah kehadiran Da Yang Hao dan kapal pengawal pantai Cina itu sebenarnya bertujuan mengganggu operasi cari gali minyak oleh Malaysia di salah sebuah lapangan minyak laut dalam yang paling produktif? Atau adakah tindakan Cina ini sebenarnya merupakan satu tindakan sabotaj terhadap ekonomi Malaysia? Dikatakan kapal penyelidik Da Yang Hao mempunyai panjang sepanjang 98 meter dan berat 4,800 tan. Dengan keupayaan kelajuan 16 knot dan jarak sejauh 14,000 batu nautika, kapal Da Yang Hao memiliki kemampuan untuk melakukan eksplorasi laut dalam di mana-mana perairan dunia ini, menurut sebuah laporan akhbar di China. Bagi admin, ianya adalah salah satu daripada tindakan provokasi yang sangat melampau setelah apa yang mereka lakukan terhadap Taiwan beberapa hari yang lepas. Jika anda mempunyai sebarang pandangan, sila tinggalkan komen di ruangan yang telah disediakan di bawah.